Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya selaku penyelara Sdun Cempaka merangkap Ketua Pemuda UMNO Bahagian ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri dan selamat menyambut Hari Kemerdekaan kepada semua rakyat Malaysia, khususnya untuk warga Pandan. Tahniah dan syabas juga kepada pergerakan belia dan belia Pandan kerana telah berjaya menganjurkan majlis jamuan Hari Raya pada ini. Dan untuk pengetahuan semua, salah satu persatuan belia dan belia paling aktif dalam Malaysia adalah belia dan belia Pandan. Tahniah dan syabas kepada peneraju-peneraju belia dan belia ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.